que ne kokon le ko boy iya iya aku tahu nampak chicken chicken Syaji je tak cakap pun naik tamat apa langit apa tadi Mampus kau. Ia budak tu yang penting. Ada kot apa? Depan tu. Go, go, belakang lu, go, belakang lu. Pedal lu. Tak asyik banget. Bodoh shot dia. Thank you, Amuni. Aku tak nak pergi ni tu. Thank you, Nabi Yusri. Thank you. Mark the location. MS kot 8 ni. SLR je. Ambil lah kot 8. Banyak dah siapa? Eh, info aku drop lah. Aku dengar ada step lah keluar. Enemies ahead. Aduh. Habis. Ayo. Yo. Kiri ada? Umar tu. Dekat. Ini. Enemies ahead. No lah. Atas bukit ni. Enemies ahead. Atas sekali ya. Enemies ahead. Tengok. Atas sekali ada. Orang orang. Gue mek aku apa. Kecoh. Atas sekali no. Nice. Okay. Oh, emek. Ya, ya, ya. Kau sorang, ya, ya. Lagi? Oh, kawan ikut ni. Atau bukit tadi? Mana, eh? Atau tiga. Thank you, Amni Ahmad. Thank you, Amni Ahmad. Wih, tak ada weh. Thank you, Amuni. Aku berlaku rezeki bosku. Dia drop ni. Ayok. Rata kan? Rata kan? Thank you, Amuni. Aku berlaku rezeki, Amuni. Thank you, Sir Kuta. Sudahlah. I need a mag. Macam mana nak tak print TPP kat profile? Oh, dia dah duduk duduk. Aduh. Eh, tak duduk. Dah, mana? Baik. One shot. One key. Mana? Okay. Oh, belakang. Kerja kerja ada step dekat kerja.
Kejap. Dia lari ke? Dia berlari. Betul. Oh, tu. Ada orang apa? Ada orang apa? Oh, tu dia. Mark the location. Enemies ahead. Bismillahirrahmanirrahim. Dia tak ada kita. Oh. Bagilah aku sniper pada dia sekali, duk. Baik. Tak mahu. Ada seorang juga kat sini. Enemies ahead. Seorang. Location. Cuba nak bagi dulu. Oh, depan tu lah. Oh, depan tu. Oh, depan tu. Oh, depan tu. Oh, depan tu. Enemies ahead. Pantai dulu. Seorang lagi. Ada seorang lagi kat batu tu. Batu bawah. Batu bawah je. Ada dua orang ni. Enemies ahead. Tu dia. Enemies ahead. Oh, dia berangkat. Batu atas kot lagi seorang. Tentang aku ni. Kedepan aku ni. Tak ada pun. Tak apa-apa. Dah ada depan aku. Pantai. Enam orang lagi. Enemies ahead. Sini ada seorang. Enemies ahead. 5 orang lagi. Oh, tu ada ke? Oh, lumayan. 5 orang. Game mate, bantai dia mate. Keep it dia, pick dia better. Betul. Kelihatan pada arah sana. Enemies ahead. Ta. Boleh bom. Kan ni bom tu. Aku bom. Seorang lagi di mana? Seorang lagi. Ya,
apa ya?